Perkahwinan paksa yang berlaku dalam kalangan kanak-kanak berpunca dari kemiskinan serta pendidikan. Malah kurangnya kesedaran ibu bapa akibat kesempitan hidup juga mengakibatkan kebanyakan mereka mengahwinkan anak masing-masing bagi mengurangkan kos sara hidup. Pengerusi Yayasan Belia Dunia WYF Tan Sri Muhammad Ali Rostam mengakui sehingga kini hampir separuh bilangan wanita di Asia Tenggara berkahwin di bawah umur 18 tahun telah direkodkan. Setiap tahun 15 juta kanak-kanak perempuan telah dikahwinkan sebelum berumur 18 tahun, iaitu kira-kira 28 wanita setiap minit. Jika isu tersebut tidak dibendung dengan segera, angka kanak-kanak yang berkahwin awal akan meningkat dua kali ganda menjelang 2050. Kerana itu, kita sebagai belia dunia patutlah berkongsi pengalaman sebab-sebab dan bagaimana kita patut menjadi provokator ataupun advokator untuk sama menyebarkan maklumat untuk mengelak ataupun membantah kahwin kanak-kanak. Ada negara yang kanak-kanak kahwin peringkat muda sungguh, 14 tahun, 15 tahun. Ini patut tak berlaku lagi. Saya melihat sebab utama adalah kerana kemiskinan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan persidangan antarabangsa berkenaan perkahwinan kanak-kanak di ujung Pasir Melaka. 75 perwakilan belia daripada 22 negara terlibat dalam persidangan yang diadakan selama 5 hari bermula semalam. Sebanyak 6 kertas kerja akan dibentangkan panel-panel pakar daripada pelbagai badan bukan kerajaan NGO bagi membincangkan isu berkaitan perkahwinan awal dalam kalangan kanak-kanak.